Sahabat pendengar, kita akan bersama dengan anda Menerusi perkongsian sains dan Islam Dan Alhamdulillah, kita akan bersama sekali lagi Encik Muhammad Mustaqim Malik Merupakan pegawai pendidik Di Pusat Kajian Sains dan Alam Sekitar Institut Kefahaman Islam Malaysia Assalamualaikum Waalaikumsalam kan bila hari jumaat je dapat baju Melayu kan dapatlah masuk FB IKIM <laughs> dengan berbaju Melayu ya yeah. masya-Allah terima kasih Hadi ke Konti dan alhamdulillah juga sebenarnya bila kita tentang uh, fenomena semalam mm. ya rata-rata kalau kita tengok di media sosial sekarang ni pun sampai hari ni masih yeah. ada lagi rakan-rakan kita yang mengupdate uh, letakkan uh, di post mereka tentang gerhana semalam guys kan, walaupun tak dapat bentuk cincin tapi ia memberi satu makna yang sangat besar ya, kan Menun betapa kita melihat sendiri kebesaran Allah SWT taala hmm. fenomena tersebut dan hari ini nak cerita tentang ibrah daripada gerhana matahari tersebut jadinya mungkin sedikit <coughs> sedikit mukadimah yang boleh kita berikan Silakan. bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain pertamanya terima kasih kepada DJAT Sanggup menyebut saya ke konti hari ini Dan uh, terima kasih juga kepada uh, seluruh pendengar Radio IKIM Terutamanya dalam slot Sains dan Islam Dan saya kira ini episod terakhir yang terakhir untuk, untuk tahun, tahun 2019. ini Bukan maksud tak ada dah tahun depan, depan, depan ada Tapi asyik. untuk tahun ini, ini yang terakhir uh -huh dan uh, saya memang merakamkan satu uh, penghargaan kan, uh, kepada semua pendengarlah yang menyokong uh, Surat sains Islam dan memang uh, Surat sains Islam ini dia memegang mandat ikim menyampaikan kefahaman dan dalam konteks sains Islam ni menyampaikan uh, kefahaman sains fenomena alam dalam kerangka uh, kerangka kefahaman Islam Baik. dan memang itu uh, supaya akhirnya kita ni nak memahami sains itu memahami fenomena-fenomena alam aturan-aturan sunnatullah yang telah Allah tetapkan itu adalah untuk akhirnya meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau kita tengok dalam surah Al-Baqarah ayat ke-29, huwal ladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menjadikan segala yang ada di bumi. Dan uh, Allah sama lagi sumastawa ila sama'i fasawwa fasawwa hunna sab'a samawaat dan dia berkehendak menciptakan langit lalu dijadikannya tujuh langit wa huwa alim dan dia maha mengetahui segala sesuatu maksudnya kat sini kita memerhati alam semesta ciptaan Allah ini adalah untuk kita akhirnya kita submit kita berserah kepada kekuasaan dia segala aturan-aturan yang telah diciptakan. Dan Allah tunjukkan macam-macam perkara uh, dalam dunia ini kejadian-kejadian uh, di muka bumi ini bukan saja-saja uh -huh. supaya untuk kita teriti dan akhirnya kita uh, kita tengok betapa kerdilnya diri kita berbanding dengan kuasa Allah itu uh -huh. dan kalau kita tengok ia tujuannya adalah untuk supaya kita bertadabur bertadabur dan mencari ibrah tadabur tu it, apa ialah uh, kita mencari refleksi uh -huh. ataupun kita berfikir dan ibrah itu kita mencari pengajaran Apakah yang ada di sebalik ciptaan ataupun fenomena yang Allah jadikan, yang Allah tunjukkan kepada kita pada, uh, uh, daripada mula kita lahir, kita dapat melihat mm -hmm. alam ini adalah untuk supaya kita uh, berfikir dan bertadabur. Mm -hmm. Dan kalau semalam kita tengok, berlaku gerhana matahari Anulus. Anulus. Dalam bahasa Inggeris, Anula. Oh. Uh, so, uh, soal Eclipse, Anula. Uh, dia... Uh, ah kecuali eclipse yang ber, uh, berbentuk macam cincin. CIN. Uh, kalau dia kalau kita yang berada di tengah-tengah uh, uh, semenanjung ni ataupun yang belah kat atas sikit That's kita separa. tak dapatlah nak bentuk, tengok betul -betul. Bentuk, uh, bentuk bentuk macam cincin CIN. tu. Kita hanya dapat tengok uh, gerhana separa. Hmm. CC lah kiranya. Sisi uh, lah uh. kiranya. Kerana kalau uh, kita tengok dia laluan bulan uh, melindungi matahari itu dia dapat lihat secara dekat dibawa, dibawa, di di bahagian selatan dan juga bahagian bahagian selatan senayu dan juga Sabah bahagian Sarawak uh -huh. sebab oh, dia kan laluan kan dia uh -huh. dia memang apa itu Garis tempat saja. kita tengok secara tepat lah uh -huh. uh, gerhana matahari anulus tu uh -huh. ramailah semalam berpusu-pusu uh -huh. ke Tanjung Piai ke mm -hmm. uh -huh. kalau kita kat sini kalau kita kita katakan uh, di tempat yang mana yang dapat melihat uh, gerhana anulus ini itu berada di kawasan umrah. umrah. Umrah iaitu apa memang kawasan yang gelap seakan-akan malam. Dan kita kat sini masih ada cerah cinah sikitlah. Kan? Itu kawasan penumbra. Kebetulan pula mendung. Ha gelap sikit ha. Ya. Dan insya-Allah hari ini kita um, akan Umrah kalau yang betul-betul di tengah-tengah. Ah -tengah. ha, umrah betul-betul tengah-tengah kat bahagian tepi-tepi so, tu adalah penumbra. Penumbra. Dan kita berada di penumbra lah sebab tu kita dapat lihat hmm. macam Aa. betul sabit tu. Ha. Masya Allah, itu dia sikit lah muka lima Cuma, okay. mungkin kita nak tahu lebih lanjut lagi Tentang gerhana matahari ini Kalau kita boleh berikan perinciannya okay, baik. Gerhana matahari ini, kita tengok dari segi uh, bahasa dia Gerhana itu terlindungnya sesuatu Oleh, uh, daripada sesuatu yang lain Dan kalau kita tengok dalam bahasa, gaya bahasa Novel, apa, sastra novel. Gerhana ini, kita memang menunjukkan Daripada yang melambangkan kesuraman Melambangkan satu yang gelap Karena kalau kita tengok Bila kita tengok Kalau contohlah ayat-ayat uh, Novel ke apa Puitis. Aku ini melalui hari-hari yang gerhana hmm. Maksudnya Bukanlah apa, gerhana matahari Tapi dia Melalui hari-hari yang suram hmm. Tak gembira Malam ha. Macam ya, terlindung Macam lagu-lagu M. Naseh hmm. Gerhana hmm. Dia menceritakan tentang orang yang datanglah hidup dia Bawa Kesuraman tak gembira hidup dia sebabkan negatif orang tu aura, Negatif aura Negatif aura, itu gaya bahasa lah Ya, yeah, kena nyanyi sikit <laughs> Tak ada <laughs> Kiranya itulah kalau dari segi bahasa Gerhana tu sendiri dia dah membawa satu konotasi yang uh, yang, tak, yang tak sedap lah Dikatakan dalam dalam gaya bahasa Tapi Maksudnya Negatif ya? Negatif ha -ha. Itu dari sudut gaya bahasa lah ha. Cumanya dari sudut uh, gerhana Dalam sudut sains ni dia menangkumi dua Gerhana matahari dan gerhana bulan Gerhana bulan ni apabila matahari itu berada dalam satu garis matahari bumi dan bulan yang mana bumi itu melindungi cahaya matahari daripada sampai ke bulan maka ketika itulah berlakunya gerhana bulan manakala gerhana matahari pula bulan melindungi cahaya matahari daripada sampai ke bumi itu yang itu yang jadi gelap di sebahagian kawasan di bumi maka berlakulah gerhana matahari. Macam mana uh, dia berlaku apabila ketika fasa anak bulan? Dia hanya berlaku ketika fasa uh, new moon. Dia tak berlaku ketika bulan purnama, dia berlaku ketika new moon. Yang Maksudnya mana? Banyak awal bulan dah. Awal bulan. Uh -huh. uh, bulan itu melindungi uh, mat, uh, matahari. Dia ada tiga jenis a uh, gerhana matahari, uh -huh. gerhana penuh iaitu apabila bulan menutupi secara penuh matahari itu. Dia, bila dia berada dalam kedudukan yang yang just nice dia boleh tutup keseluruhan matahari. Uh -huh. Hanya ada sikit-sikit a -sikit, uh, dikatakan uh, uh, ada outermost yang paling luar, atmosfera paling luar matahari yang kelihatan. Dia memang dia tutup habislah matahari. Dan yang kedua jenis a uh, gerhana matahari dalam uh, kategori separa, iaitu dia hanya tutup sebahagian sahaja. Yang ketiga adalah jenis anulus yang berlaku semalam. Uh -huh. uh, gerhana cincin kalau kalau dia dia dapat tutup tu bila dia dicincin tu orang panggil ring of fire. Kalau tengok cerita kalau ingat cerita Madagascar ada satu part yang a uh, harimau tu dia melompat dekat hmm, ring of fire, fire. tu, yeah. ha dia dia. Macam bentuk dia, bentuk lah, bentuk dia. Bentuk dia uh -huh. ring of fire dia ring yang berapi. Uh -huh. Ha. Dia dia special sikit sebab uh, jarak bulan tu dia jauh sikit pada bumi, jadi menyebabkan dia tak dapat tutup keseluruhan Matahari. matahari So ada sebahagian matahari Yang kelihatan mm -hmm. Membentuk Bentuk cincin tu Cincin Masya Allah mm. lah. mm. Dan kalau kita tengok Semalam tu uh, Berlaku uh, Gerhana matahari Anulus Yang kali terakhir Berlaku Seingat saya pada dua, uh, 22 Ogos 1998 Tahun tu pun Saya baru Udah satu Serius <laughs> uh, Kira macam Muda lagi lah tu Dia kira 21 semoran, tahun Semua orang dapat Dah agak dah Umur Encik Mustafi <laughs> kira ah uh, dah lama dah ha. kali ini berlaku memang orang sangat ternanti-nanti dan benda ini memang dah di dah dikira oleh NASA dan hmm. uh, pihak uh, jabatan uh, yang bertanggungjawab di Malaysia hmm. pun dah convertkan uh, nilai dia untuk tengok secara untuk pastikan secara terp, uh, secara tepat hmm. kat mana uh, pencerapan yang nak dibuat hmm. dan planetarium negara memilih Tanjung Piai untuk melakukan cerapan Gerhana Matahari Anulus tu Dan ada beberapa tempat lah dia, dia bergerak lah Dari Arab Saudi India Sumatera Malaysia Yang mana menakumi Johor dan Sarawak Kemudian dia ke Singapura Dan berakhir di Lautan Lautan Pasifik Dia, dia punya pergerakan tu Karena Kalau di, di Johor Dia dapat dilihat secara jelas Di Tanjung Piai dan Pengerang dan juga di, uh, di Sarawak dapat lihat di Serian dan Kota Samarahan Selain daripada itu, macam saya cakap tadi Kita berada di kawasan penumbra Kita hanya dapat melihat gerhana matahari separa. Aha, alhamdulillah. Mm. Itu yang berlaku semalam sebenarnya kan. Mm -hmm. Ah ada yang sebagian tu macam, "Oh, itu ke yang berlaku. Itu yang kata yang terjadi." Dan alhamdulillah ramai juga yang Betul. mengambil gambar dan sebagainya sebagai mm -hmm. kenang-kenangan sebab uh, berlaku dalam tempoh masa yang lama kan. Mm -hmm. Tahun 98 dan semalam tahun uh, 2019 baru mm -hmm. berlaku sekali lagi. Alhamdulillah, masya-Allah. Dan kita terpilih jugalah menjadi antara yang menyaksikan kebesaran Allah SWT menerusi gerhana matahari dan kita akan berhenti rehat seketika selepas ini, tahu pula bagaimana gerhana matahari ini mempengaruhi kepercayaan masyarakat betul. kan insyaallah kita akan bawakan kejap lagi Insya Allah. untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di ikim inspirasi dan salam buat rasul junjungan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah waktu ini kita kembali bersiaran untuk sains dan Islam bersama dengan encik Muhammad Mustaqim Malik di Konti Ikim pekan pegawai penyelidik di pusat kajian sains dan alam sekitar hmm. Institut Kefahaman Islam Malaysia hari ini kita nak cerita tentang ibrah daripada gerhana matahari zaman bagi Rasulullah pun ada hmm, berlaku betul matahari dan sebagainya kan ya alhamdulillah ini antara yang kita nak kongsikan hari ini a uh, bila kata gerhana matahari kadang-kadang ia juga mempengaruhi dipengaruhi oleh um, sesuatu masyarakat. Kadang-kadang setiap masyarakat tu ada kepercayaan masing-masing berkenaan hmm. dengan sesuatu perkara kejadian alam yang berlaku. Betul. Jadi kalau macam gerhana matahari ni uh, nak tahu juga antara pengaruh kepercayaan masyarakat sebenarnya macam mana sebenarnya. Ya. Yeah. Sebab macam saya katakan tadi waktu awal-awal tadi saya hmm. katakan uh, Kataan Gerhana tu sendiri dia membawa konotasi negatif, negatif. dalam kalangan masyarakat. Bila sebut Gerhana tu, allah maut suram dia hidup. Itu teruk lah ni. Lagu M Nasir Gerhana pun membawa cerita yang memang tak best lah yeah. nak katakan Gerhana ni. Dan memang kejadian Gerhana ini dalam tradisi masyarakat memang dikaitkan dengan banyak uh, mitos, tahyul dan legenda lah. Mm -hmm. Dan dia dikaitkan dengan membawa nasib malang, dikaitkan dengan uh, sesuatu, sesuatu yang jahat. Ada beberapa cerita yang sempat uh, saya baca dalam uh, yang ditulis. Antaranya, ada yang mengatakan gerhana matahari ini berlaku apabila ada naga gergasi memakan, memakan matahari. Oh, cerita fairy tale. Uh, memakan matahari dan mereka menganggap itu sebagai satu malapetaka lah. Jadi, disebabkan uh, Nael nak pastikan dapat balik matahari tu, Matahari itu, matahari sumber... Alam, Alam Tenaga Tersebut tenaga hmm. Jadi buatlah pesta Ketuk drum Tamburin semua Buat bunyi bising Ada satu ada satu Tradisi, tradisi tu Even dia orang uh, Sebat anjing dia orang Supaya menyalak kuat hmm. Supaya nak menakutkan Naga tu lah oh. Itu yang akhirnya Naga tu muntahkan balik uh, Dapatlah balik matahari Itu kepercayaan, antara kepercayaan Antara satu lagi kepercayaan, kepercayaan hmm. Dia berkait dengan uh, Roh jahat Uh, syaitan Yang dipenggal kepala dia Sebab Dia uh, Dia minum satu Nektar Yang dikatakan boleh menyebabkan uh, Boleh menjadikan dia hidup selama-lamanya Imortal mm -hmm. Jadi Tapi uh, dia, dia hanya sempat minum sikit Tapi dipenggal kepalanya Jadi kepala dia lah yang immortal Badan dia tak immortal Jadi kepala-kepala ni lah Kepala, kepala ni lah yang pergi menelan matahari Tapi disebabkan dia dah tak ada badan cuma tadi keluar balik kat tekak itu dia punya gambaran cerita lagi. Kita dengar macam, macam kelakar kan. Tapi itu antara kepercayaan-kepercayaan antara legenda hmm. yang muncul. Dan even waktu-waktu uh, selepas itu pun memang ada lagi kepercayaan-kepercayaan yang mengatakan bahawa gerhana matahari ini memang menyebabkan uh, uh, malang. membawa malang. Itu yang disebabkan ada sesetengah yang, uh, yang uh, masih lagi percaya perempuan yang mengandung tak boleh keluar rumah waktu gerhana matahari nanti membawa malang kepada anak dalam perut oh, tu betul -betul. ataupun orang yang lahir ketika gerhana ni memang orang yang malang. Ustaz Azizi. Itu kepercayaanlah. Hmm. Dan memang ada waktu King Henry the First, King of England, dia pun meninggal waktu uh, dia pun mati waktu gerhana. Gerhana matahari. Jadi itu pun mereka, mereka anggap sebagai satu yang malang. Hmm. Ha, jadi uh, memang berlakulah dalam dalam dia dalam Uh, seluruh pelosok dunia tradisi-tradisi masyarakat tertentu memang ada kepercayaan-kepercayaan yang dikatakan tahyul lah tentang hmm. gerhana matahari. Even dalam uh, ketiga zaman Nabi Muhammad sendiri pernah berlaku gerhana matahari kan dan memang dikaitkan dengan satu kepercayaan tahyul. Yang mana uh, diriwayatkan oleh daripada Al-Mughirah bin Syu'bah yang mengatakan in kasafati syamsu yauma mata Ibrahim. Pada hari matinya Ibrahim, iaitu uh, anak kepada Nabi Muhammad sallallahu oh, alaihi wasallam berlakunya gerhana matahari. Oh, jadi mereka kata faqalan nas in kasafat li mautil <tuh> ibrahim. Berlakunya orang ramai bercakap ni, oh gerhana tu berlaku disebabkan matinya Ibrahim anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi. Maka ketika itu Nabi menyanggah kata-kata uh, mereka dia kata matahari dan bulan itu adalah antara dua daripada banyak uh, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala Uh, mereka uh, berlakunya gerhana bulan, berlakunya gerhana matahari Tidak ada kaitan dengan uh, matinya seseorang mm -hmm. Maka tidak ada kaitan Tapi uh, uh, justru Nabi, Nabi menyuruh supaya kita solat sunat mm -hmm. Solat sunat gerhana Supaya kita ni akhirnya bukan kita takut kat gerhana tu Takut kat kesedihan tu Tapi sebenarnya kita tengok gerhana tu kita takut dekat Allah, Allah. Yang, menjadik, yang menjadikan gerhana tu kerana itu, uh, bila berlakunya gerhana, kita ni disunatkan. In fact, uh, dalam fiqh, dikategorikan sebagai sunat mu'akkad. Uh, melakukan sunat-sunat gerhana. sunat -sulat gerhana matahari dipanggil sebagai khusuf. Hmm, khusuf. Kalau uh, gerhana bulan, khusuf. Dan, dan dia, dia lain sikit lah pada sulat gerhana yang lain. Dia ada daripada sunat-sunat yang lain. Setiap, uh, dia ada dua rakaat. Setiap uh, rakaat itu ada dua kali rukuk. Aa, dan dia ada lah selepas tu. Dia, aa, kalau kita lakukan secara beramal, secara ber, aa, berjemaah. Dan yang paling penting bila, bila berlakunya gerhana ini, kita aa, mensucikan Allah, mengucap subhanallah melihat kejadian tu bukan kerana bukan kita mempercayai aa, mempercayai yang tahyul. Sebab itu telah dipesan oleh Nabi. Ia tidak ada kaitan langsung dengan nasib malang ke dengan aa, kejahatan ke itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya-Allah. Hmm. Maknanya kita kena itu perlunya pada ada agama kan Betul. Jadi kita kita terpandu untuk setiap apa jua yang kita lihat tu semuanya kembali dan berbalik pada Allah Subhanahu wa taala insyaallah dan kita akan berhenti rehat sekali lagi lepas ni kita nak tahulah pada tajuk kita yang asal hmm. tadi kan tentang ibrah atau pengajaran yang boleh kita ambil daripada fenomena gerhana matahari ni dan kita akan sambung selepas kita berhenti rehat seketika untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami Sunnah menjadikan anda seorang yang genius kenali rasional cara hidup baginda sallallahu alaihi wasallam mengerusi program Rahmatan lil Alamin setiap hari Rabu jam 10 pagi hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Macam kalau saya yang stroke ni, dapat Dapat bantuan kewangan, dapat bantuan beg sekolah, kita bersyukur sangat sebab kita tak boleh kerja, kurang sikit beban. Saya rasa gembira nanti pergi, pergi sekolah, saya semangat nak belajar. Yayasan Ikhlas sedang membantu 2,000 pelajar miskin di Malaysia. Sumbangan anda amat diperlukan dan setiap sumbangan layak mendapat resip pengecualian cukai. Hubungi saudara Syafiq di talian 012-979-0211 atau layari yayasaniklas.org.my. Yayasan Ikhlas, peduli dan prihatin. Tadi, abang pergi ke nuri kawin anak kawan abang. Rugi awak tak pergi, Zah. Di Institut Kefahaman Islam Malaysia. Ikim, ya? Dekat jalan Tuan Ku Abdul Halim tu? Iya. Dewanya cantik, menarik, harga pun berpatutan. Lengkap dengan fasiliti dan tempat letak kereta yang luas. Kalau nak buat sesi bergambar di Ikim pun boleh. Sesekitarannya memang cantik. Sesuai untuk majlis anak kita tu nanti. Apa nombornya, bang? Zah hubungi nombor 03-6204-6388 atau 018-353-0746. Info di www.ikimniaga.my atau Instagram sewaan Dewan Ikim. Cepat, Zah. Nanti kita terlepas. Okey, bang. Sekarang Zah hubungi. Rempahlah rempah Alam, Rempah Mak Siti. Rempah Mak Siti sedap sekali. Masalah guna Rempah Mak Siti. Suami mertua keluarga semua memuji. Rempahlah rempah Alam, Rempah Mak Siti. Ada rempah kari, rempah sup, rempah rendang dan banyak lagi. Layari www.rempamak siti.com. Rindu masakan Mak? Ingat Mak Siti. Lembah Kelang 91.5 FM Hikim Inspirasi Inforia Islami. Kita kembali bersiaran menerusi Perkongsian Sains dan Islam tengah hari-hari Jumaat ini bersama dengan Encik Muhammad Mustaqim Malik, Pekan Pegawai Pilih di Pusat Kajian Sains dan Alam Sekitar Institut Kefahaman Islam Malaysia. Jadi tentang Ibrah daripada Gerhana Matahari. Alhamdulillah penerangan awal tadi sangat memberi pencerahan untuk kita lebih faham tentang fenomena tersebut. Cumanya bila kita berbalik kepada uh, Ibrah tadi kan, tajuk awal kita, apa pengajaran yang boleh kita ambil daripada fenomena Gerhana Matahari ini? Okey, baik apa-apa yang berlaku uh, dalam alam semesta ni pelangi ke siang dan malam even siang dan malam tu sangat rutin lah bagi kita hmm, kita tak, tak, tak perasan dah kita tak dah kita dah, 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 tak endah siang. dah tapi sebenarnya setiap benda tu kita perlu ambil pengajaran hmm. Uh -uh. dan gerhana matahari ni pula yang jarang-jarang berlaku uh, kita pun kena ambil pengajaran uh -huh. sebab kita tak cukup sekadar kita pergi Tanjung Piai, ambil selfie dengan mata dengan ring of fire, Ataupun sekadar je. kita nak memahami cara ataupun pros macam mana uh, mekanisme berlaku ny gerhana matahari tu dia memang tak cukup. Sebabnya akhirnya kita ni kena ambil nilai-nilai baik yang berlaku pada gerhana matahari tu dan dia bertepatan dengan saranan dengan Allah uh, dalam uh, oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang suruh kita meneliti ayat-ayat dalam uh, dalam yang Allah sampaikan kepada kita. Ayat-ayat yang Allah sampaikan kepada kita ada dua jenis. Satu ayat makruah, satu lagi ayat manzurah. Ayat makruah ni yang kita sebut dalam nilah dalam al-Quran. Hmm. Perintah-perintah Allah, peringatan-peringatan, cerita-cerita. Dan ayat manzurah ini adalah tulisan Allah pada alam. Bukan tulisan yang kita kata ada kalimah itu. Allah pada pada tomato, kalimah Allah pada awal bukan itu. Ha. Tapi ciptaan-ciptaan Allah, bukit, buka Setiap yang wujud, setiap tu. yang wujud itu ha. diri kita sendiri pun satu yang kita perlu teladani dalam surah, surah al-fusilat ayat 37 Allah menyebut wa min ayatihi lail wan nahar wasyams wal qamar dan di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala ialah malam dan siang serta matahari dan bulan kemudian Allah samu lagi la tasjudu lisyamsi wala lil qamari jangan kamu sujud pada matahari jangan sujud kepada bulan ha, itu peringatan Allah dan Allah sama lagi wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyya ta'budun sebaliknya sujudlah kepada Allah yang menciptakannya jika benar kamu hanya beribadah kepada Allah sebab macam kita cakap tadi uh -uh. kepercayaan karut ni banyak uh -huh. sangat ni uh -huh. kan tentang uh, gerhana matahari gerhana bulan tapi Allah dah sanggah supaya kita sebenarnya yang menciptakan bulan itu yang menciptakan matahari itu ialah Allah Allah jadikan kita Allah jadikan matahari kalau zaman Nabi Ibrahim dulu Oh matahari, oh itu kot Tuhan? Mm -mm. Matahari tenggelam, malam, oh ada bulan, itu ke bulan? Mm -mm. Eh, eh, uh, bulan Tuhan. itu ke Tuhan? Mm -mm. Tenggelam juga bukan Tuhan. Yang dia sebab ia tidak kekal. Dan Allah jadikan pula gerhana ni matahari bulan boleh pula melindungi matahari. Betapa sebenarnya tidak pun sekuat mana matahari itu sebab dia hanyalah makhluk Allah. Mm -mm. Dan yang, yang kita patut sembah ialah Allah swt yang menjadikan matahari dan menjadikan fenomena gerhana itu dan pengajaran antara pengajaran yang kita tengok uh, antara antara lain ialah bagaimana teraturnya kejadian-kejadian uh -uh. yang Allah jadikan. Kalau kita tengok a uh, berlakunya gerhana anulus malam ni, uh -uh. dia dah di dah dikira Dah dapat agak dah Dah dapat dah agak, dah, agak dah, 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 dapat, dah Dah dapat tak Dikira kan Dah dapat jangkakan ya? Dan dalam beberapa tahun lepas lagi Mereka dah <coughs> uh, Dah sebut 26 Disember 2019 Akan berlaku Hari dah boleh ada Dah, dah. dah ada Aa. dah Dan bila ni memang berlaku Maksudnya memang Perancangan Ataupun Ketentuan Aturan Allah. Allah Aturan Allah itu memang Tepat, tepat. Kita ni tak takkan mampu Mengubahnya Kerana itu adalah yang ditentukan oleh Allah. Jadi so, itu Kali mati pun kan kita sendiri kan kalau betul. ambil ibrahim kan kita mati pun tak sesaat tak, tak betul. lebih sesaat tak kurang sesaat. Macam kita, itu juga lah kan betul. gerhana matahari. Kita ini, tak seolah. akan dapat nak menolak uh, ketentuan Allah Sadir. yang telah Allah ciptakan uh, kepada kita. Dan kalau kita bandingkan dengan perancangan kita, Allah. kalau jadual seharian ber berubah uh, Kata pagi, oh, bangun ni, uh, bangun esok nak Solat subuh berjemaah nak baca Quran lima muka surat contoh. contoh sekali apa jadi okay. ha. itu belum lagi yalah itu, itu yang sehari sehari pun dah gagal dah adalah sampai kurang kurang hmm. mana-mana kan lagilah perancangan waspaw. Allah ni dari semenjak jadinya matahari dan bulan itu memang itu aturannya dan Mereka akhirnya kita lah. dapat kita dengan teknologi dan kemampuan kita untuk mencerap kita dapat memahami uh, aturan betul. Allah itu sepatutnya menjadikan kita lebih tunduk kepada Kekuasaan uh, kuasa kekuasaan Allah Masya taala. Allah. Masya-Allah hebat-hebat hmm. kan dan hmm. kalau kita tengok pun matahari tu bila berselisih macam tu tak berlanggar pun. Betul Kan masih daripada pada orbitnya hmm. tapi dalam keadaan yang macam itulah yang kita lihat hmm. semalam masya-Allah. Dan yang paling dan dan uh, paling penting aturan-aturan mm -hmm. uh, ini uh, kita kena kita kena ingat akan akan berakhir apabila Allah menentukan uh, uh, pada Allah uh, menetapkan bilanya berlaku kiamat dan mm -hmm. semua semua aturan oh. ini akan berakhir. Masa itu Allah. juga satu peringatan untuk kita semua. Kan, hmm. apa lagi yang nak kita lihat kan setelah hmm. Allah dah lihatkan kebesarannya begitu, akanlah kita tak percaya lagi Betul. akan wujudnya hari kiamat itu sendiri. Dan kita sampai ke hujung-hujung, hmm. mungkin sedikit penutuplah untuk ibrah daripada gerhana matahari. Uh, dalam uh, untuk penutupnya saya bagi hmm. satu uh, ayat yang Allah firmankan dalam surah Al-Baqarah ayat 117. Badi'us samawati wal ard. Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi wa iza qada amran dan apabila dia berkehendak untuk menjadikan sesuatu fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun maka dia hanya berfirman kepadanya jadilah engkau maka jadilah ia maksudnya apa semua yang berlaku dalam dunia ini adalah adalah di bawah kekuasaan Allah dan kita mencerap uh, gerhana matahari yang berlaku semalam itu uh -huh. adalah akhirnya untuk kita uh, untuk kita mensucikan Allah untuk kita mengagungkan Allah kerana itu adalah yang berlaku disebabkan oleh kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah hmm. dan alhamdulillah kita semalam pun uh, warga ikim pun kita ada juga solat sunat yeah. uh, gerhana ramai-ramai dan juga khut uh, hu hujung tu khutbah bersama dengan uh, Dr. Hmm. Nik Roskiman hmm. uh, dan anda nak tahu apa pengisian uh, khutbah hmm. tu sangat baik anda boleh pergi Betul. ke uh, website uh, roskiman.com hmm. pun anda boleh baca Yang paling baik. penting saya hmm. uh, saya lihat uh, saya Dengar dapat semalam. ambil pada khutbah itu hmm. ialah kita berpeluang untuk menyaksikan gerhana semalam tapi kita tidak akan tahu bila kita akan dapat menyaksikan ha. gerhana pada masa akan datang. Ya, yeah. 21, 21 tahun daripada daripada 98 ha. tahun 90 dalam tempoh hmm. tahun tu ada yang dah tak ada, dah tak ada. ada yang dah meninggal. Mm hmm. Dan kita Ma berjaya mm -hmm. menyaksikan. Dan mm -hmm. maka benda yang sama jugalah. Ya. Yeah. kan? Tak, lagi, tak, tak tentu lagi kita akan dapat untuk akan datang. Dan kejadian alam adalah ayat Allah seperti mana yang tadi dah cantakan untuk kita perhatikan dan kita ambil pengajaran daripadanya Betul. insya-Allah. Apa pun sampai penghujung saya ucapkan terima kasih banyak untuk perkongsian pada hari ini. Terima kasih juga. Bersempana episod akhir hujung tahun Amin. 2019. Ya allah bertemu lagi minggu tahun hadapan insya-Allah. Insya lah. terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan untuk anda rakan pendengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami.